Assalamualaikum, salam Malaysia. Madani Kanta 744 dimulakan dengan rangkuman laporan utama dalam segmen Sensi. Malaysia tersenarai di tangga ketujuh negara paling dipercayai menerusi hasil kaji selidik barometer kepercayaan Edelman 2024. Markahan indeks kepercayaan secara menyeluruh itu mewakili purata peratusan kepercayaan orang teramai terhadap NGO, perniagaan, kerajaan dan media. Kerajaan menyaksikan peningkatan memberangsangkan sebanyak 13 mata dalam kepercayaan orang ramai sejak tahun lalu. Keadaan itu memaparkan peningkatan optimis dalam kemampuan mengemudi cabaran ekonomi serta memupuk pertumbuhan inklusif. Rayuan pelbagai pihak supaya diberi pertimbangan mendapat subsidi diesel akan dibentangkan untuk pertimbangan kabinet setelah selesai diteliti. Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan Kos Sara Hidup berkata kerajaan mengambil maklum tentang rayuan yang dikemukakan termasuk oleh pengusaha trak penunda kenderaan. Beliau berkata kerajaan terbuka kepada sebarang rayuan sebagaimana yang dimaklumkan Perdana Menteri untuk diberikan pertimbangan yang terbaik. Pelbagai pendekatan serta mekanisme diambil KPM untuk menaikkan semangat dan motivasi guru bagi mengelakkan mereka daripada terus memilih untuk bersara awal. Menterinya berkata KPM memandang serius terhadap isu itu. Namun isu ribuan guru memilih untuk bersara awal diyakini tidak akan menjejaskan sistem pendidikan negara. Beliau berkata pengisian kekosongan jawatan guru di seluruh negara kini pada tahap 98% menerusi kerjasama erat dengan SPP. Raja Muda Kedah menggesa undang-undang berkaitan jenayah cyber dikemas kini seiring perkembangan semasa. Titahnya, pengubalan undang-undang tersebut harus diperkemaskan agar hukuman dan denda lebih tinggi bagi beban teras jenayah. Sehingga Mei 2024, Cyber Security Malaysia merekodkan 2,518 kes jenayah cyber dengan penipuan dalam talian tertinggi sebanyak 1,646 kes. Baginda menyeru agar orang ramai waspada dan tidak berdaya dengan jenayah penipuan yang semakin berleluasa. Pengguguran pelaburan BlackRock dari Malaysia akan mendatangkan kesan negatif kepada pengusaha untuk merealisasikan agenda pelaburan negara. Menteri Pelaburan, Perdagangan dan Industri berkata BlackRock memiliki pelaburan equity dalam 100 syarikat tersenarai di Malaysia dengan aset sekitar RM27.5 bilion. Daripada jumlah itu, RM20.5 bilion pelaburan BlackRock adalah dalam pasaran saham Bursa Malaysia dan sekitar RM7 bilion dalam bond kerajaan dan korporat di dalam negara. Ahli perniagaan dalam buruan, Joe Low akan memulangkan aset bernilai RM471 juta kepada kerajaan Malaysia. Antaranya apartmen mewah di Paris serta karya seni Claude Monet dan Andy Warhol. Aset terbabit didakwa digelapkan daripada dana pelaporan 1MDB. Jabatan Kehakiman Amerika Syarikat mengumumkan perjanjian dengan Joe Low, ahli keluarganya dan entiti amanah itu untuk menyelesaikan dua kes rampasan sivil. SPRM Selangor menahan bekas ketua pegawai kewangan dan bekas ketua pegawai operasi syarikat berkaitan hartanah selepas disyaki mengemukakan dokumen tuntutan pembayaran palsu bernilai kira-kira RM100,000. Kedua-dua suspek direman 3 hari hingga 29 Jun. Siasatan awal mendapati mereka mengemukakan 42 dokumen tuntutan pembayaran palsu yang menyebabkan kerugian kepada syarikat sedangkan tiada pembekalan barangan atau kerja-kerja telah dilaksanakan. Penyandang kerusi Dewan Undangan Nenggiri, Muhammad Azizi Abu Naim gagal untuk menghentikan PRK DUN itu selepas Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur menolak permohonan injunksi sementara dalam saman pemula yang difailkan Isnin lalu. Pesuruhjaya Kehakiman Rosmawar Rozaim memutuskan Muhammad Azizi tidak berdepan kesulitan jika PRK dijalankan semula. Mahkamah kemudiannya memerintahkan Muhammad Azizi membayar kos RM7,000 bagi setiap defendant. Permohonan injunksi penuh akan didengar 28 Ogos depan. Pekerja kilang dihadapkan ke Mahkamah Session Kota Tinggi atas dua pertuduhan memiliki bahan berkaitan kumpulan pengganas Daesh. Tertuduh didakwa mengikut perenggan 130JB-1A Kanun Keseksaan. 29 Julai ditetapkan sebutan semula kes untuk keputusan permohonan pemindahan perbicaraan ke Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur.
Bagi Mahkamah Tinggi Johor Bahru, hukuman denda terhadap responden pencemaran udara Pasir Gudang pada 2019 naikkan kepada RM80,000 setiap perteduhan. Syarikat P-Tech Resources yang berhad diperintahkan membayar denda RM640,000 membabitkan 8 perteduhan. DPJ Perak merekodkan 11,419 notis saman atas pelbagai kesalahan trafik sepanjang tempoh Obkhas Aidiladha. Pengarahnya berkata saman dikeluarkan hasil pemeriksaan ke atas 59,091 kenderaan. Paling banyak dikesan kesalahan tiada lesen memandu iaitu 3,117 kes, 2,739 kes kesalahan cukai jalan tamat tempoh. Dalam masa sama, 378 kenderaan turut disita. Hampir 1,400 notis saman dikeluarkan JPJ Perlis sejak operasi khas Hari Raya Aidiladha dilancarkan 10 Jun lalu. Tindakan dilaksana hasil pemeriksaan terhadap 12,900 kenderaan. Menurut pengarah JPJ Perlis, kesalahan tertinggi melibatkan kes cukai jalan tamat tempoh sebanyak 702 kes. 380 kes lagi membabitkan 9 kesalahan utama. 211 pemandu juga dikesan tidak memiliki lesen memandu sah. Operasi khas Hari Raya Aidiladha tamat 30 Jun ini. Perdana Menteri menitipkan pesanan agar pengundi PRK N20 Sungai Bakap, khususnya anak muda, beri peluang kepada calon kerajaan perpaduan mewakili suara mereka. Ia penting supaya lebih banyak program dan pembangunan dari segi infrastruktur dapat dilaksana dengan tuntas di Sungai Bakap. PRK 6 Julai ini menyaksikan pertembungan satu lawan satu antara Dr. Johari Arifin dan Abidin Ismail mewakili PH dan PN. Ketua Wanita Pakatan Harapan yakin calon PH berpotensi ambil alih Sungai Bakap. Keyakinan itu berikutan kesungguhan kerjasama erat antara parti gabungan PHBN dalam menggerakkan jentera. Ia antara yang menjadi kekuatan dalam memastikan calon PH Dr. Johari Arifin mendapat mandat pada PRK Sungai Bakap. Masuki seminggu kempen PRK Sungai Bakap, 9 lagi permit untuk kempen bergerak ceramah dan tinjauan mesra bagi parti politik bertanding. Ketua Polis Pulau Pinang berkata ia menjadikan 34 permit telah diluluskan sejak bermula kempen 22 Jun lepas. Kian permohonan permit yang ditolak setakat ini, tindakan tegas akan diambil terhadap mana-mana parti politik atau individu yang melanggar undang-undang dan peraturan yang sedang berkuat kuasa. Kementerian Kesihatan menyasarkan peningkatan jururawat lelaki sehingga 10%. Ia seiring keperluan sektor kejururawatan dan perkembangan teknologi perubatan moden ketika ini. Timbalan Menteri Kesihatan berkata ketika ini hanya terdapat 2,823 jururawat lelaki iaitu 4% daripada 70,653 jururawat KKM. Tambah beliau, stigma bidang ini hanya untuk golongan wanita juga perlu dihapuskan. MDEC dan KPT menandatangani MOU bagi memperkukuh kerjasama membangunkan bakat digital negara. MOU itu juga bagi meningkatkan kebolehpasaran siswa ZAH dalam bidang teknologi digital dan keusahawanan. MOU merangkumi inisiatif kolaboratif yang dirancang untuk memberikan manfaat kepada pelajar, pensyarah dan keseluruhan ekosistem pendidikan tinggi di Malaysia. Ketua Pegawai Eksekutif MDEC berkata kerjasama itu adalah usaha membantu melahirkan pakar teknologi digital. Ekspor buah durian segar ke China dijangka dapat dilakukan selewat-lewatnya pada September atau Oktober tahun ini. Pengeksportan durian segar itu adalah sebahagian daripada 14 memorandum persahaman MOU yang ditandatangani dengan China 19 Jun lalu. Pada tahun lepas, Malaysia telah mengeksport buah-buahan bernilai RM2 bilion dengan 56% daripada jumlah itu hasil daripada ekspor durian. Sebanyak 2,000 anak pokok sayur-sayuran disumbangkan kepada 500 keluarga di kampung masyarakat Sungai Duri. Sumbangan bagi membantu mengurangkan beban keluarga B40 menerusi hasil pertanian. Projek itu merupakan inisiatif kerajaan dengan kerjasama sebuah syarikat menerusi projek Rumah Hijau Madani. Sumbangan berbentuk anak pokok sayur terung, bendi dan cili. Stem kenang-kenangan untuk meraihkan ulang tahun ke-100 Tambak Johor akan dijual kepada orang ramai mulai hari ini. Pos Malaysia maklumkan stem itu memaparkan ilustrasi pemandangan Tambak Johor dahulu dan sekarang berharga RM30.50
set stamp ulang tahun ke-100 Tambak Johor itu akan dijual di semua biro filateli pos Malaysia termasuk 13 pejabat pos besar di seluruh negara dalam dan dalam talian. Mitya optimis Malaysia dapat melahirkan bakat dalam memenuhi keperluan sektor industri. Menterinya Tengku Datuk Seri Zafrul Tengku Abdul Aziz berkata berdasarkan kerapan proses libat urus pihak kementerian bersama pihak industri. Dalam tempoh 5 hingga 10 tahun akan datang, Malaysia menyasarkan 60,000 bakat berasaskan teknologi kejuruteraan mahir dalam usaha menarik pelaburan berkualiti tinggi yang menawarkan pekerjaan bergaji lebih tinggi. KUSKOP menyeru golongan usahawan sosial untuk mendapatkan penarafan daripada kementerian itu. Menterinya berkata, dengan penarafan itu, usahawan dapat meningkatkan kredibiliti mereka sebagai perusahaan sosial yang diiktiraf dan boleh dipercayai di dalam dan luar negara. Kementerian juga telah menambah baik kerangka penarafan perusahaan sosial agar proses penilaian penarafan menjadi lebih telus dan berkesan. Perusahaan mikro, kecil dan sederhana yang sedia terapkan amalan ESG punya kelebihan besar untuk mengakses pasaran tempatan dan global. Menurut Ketua Pegawai Eksekutif SMB Corp, bagi memudahkan penerapan ESG kepada PMKS tempatan, agensi itu melancarkan panduan pantas ESG dan pelbagai program libat urus. Mencepatkan penerapan ESG merupakan antara inisiatif yang dirancang di bawah kajian separuh penggar rancangan Malaysia ke-12. 3.45 juta ahli KWSB membuat pilihan untuk mempunyai amount permulaan dalam akaun fleksibel yang membabitkan jumlah perpindahan daripada akaun sejahtera sebanyak RM10.86 bilion setakat 10 Jun. Kementerian Kewangan maklumkan 2.93 juta ahli KWSB telah membuat pengeluaran melalui akaun fleksibel sebanyak RM6.98 bilion. Baik, ini perkembangan perang di Gaza. Angka korban rakyat Palestin akibat keganasan berterusan rejim Israel kini meningkat kepada 37,765 mangsa. Kementerian Kesihatan Palestin memaklumkan hanya dalam tempoh 24 jam, 47 nyawa terbunuh. Ini menjadikan hampir 86,440 cedera. Pertubuhan Makanan dan Pertanian PBB meredahkan 459,000 orang atau 22% penduduk Gaza di ambang kebuluran. Dalam pada itu, petugas kesihatan memberi amaran mengenai krisis perubatan serius di Gaza. Pesakit yang dirawat di beberapa hospital yang masih beroperasi di wilayah terkepung itu berisiko meninggal dunia akibat jangkitan kuman. Lebih parah, petugas terpaksa biarkan luka kanak-kanak yang melecur tanpa dibalut akibat ketiadaan peralatan mencukupi. Jurucakap PBB Stephen Dujarric berkata PBB tidak menarik diri dari Gaza sekaligus menolak dakwaan yang dikatakan sebelum ini. Sebaliknya, mereka hanya cuba cari ruang beroperasi dalam situasi yang memenuhi piawaian asas. Jelasnya, PBB cuba bagikan bantuan dengan risiko yang tinggi dan tiada kemajuan yang dicapai setakat ini mengenai penambahbaikan yang mereka minta daripada pihak rejim Israel. PBB beri amaran perang Israel Hamas yang merebak ke Lebanon berpotensi menjadi satu malapetaka. Ketua Kemanusiaan PBB menyifatkan selatan Lebanon yang bersepadan dengan Israel sebagai titik panas. Kawasan terpabit menyaksikan keganasan rentas padan setiap hari sejak perang tercetus Oktober lalu. Rusia kerah kira-kira 10,000 lagi rakyatnya untuk menyertai peperangan di Ukraine. Penghantaran dilakukan di tengah-tengah segelintir rakyat pilih untuk tinggalkan Rusia daripada menyertai kerahan tentera. Ketua Jawatan Kuasa Siasatan Rusia berkata Moskow bertindak keras terhadap pendatang yang telah menerima kewarganegaraan Rusia namun tidak mendaftar untuk berkhidmat dengan tentera. Suhu tinggi musim panas menyaksikan kawasan meliputi ais Gunung Everest mula cair. Akibatnya, mayat pendaki yang tertimbus akibat terkorban ketika mendaki puncak tertinggi dunia itu mula kelihatan. Sekumpulan pendaki memulakan usaha membawa pulang mayat pendaki dengan 5 mayat telah berjaya dibawa turun. Lebih 300 orang terkorban sejak ekspedisi pendakian ke puncak tertinggi dunia itu direkodkan bermula 1920. Saudara, sekian Kanta 744 dari Sungai Kesegara Palestin Pasti Merdeka. Assalamualaikum, salam Malaysia Madani.